KPM. Assalamualaikum semua. Selamat pagi. Apa khabar semua yang menonton Teras di Didik TV KPM? Saya Nisa K. Dan hari ini seperti biasa kita ada subjek-subjek daripada orang kata apa? Senarai subjek Teras kita tu untuk berbincang, dan topik kita hari ini adalah pencukaian di bawah subjek matematik. Sangat-sangat menarik kerana saya kira ianya bukan sahaja bermanfaat untuk murid-murid yang mengambil subjek ini, tetapi untuk kita semua di luar sana. Mungkin ada satu dua perkara yang berguna kepada kita dan boleh kita aplikasikan. Baiklah penonton semua, Nisa nak ingatkan dengan peningkatan kes yang terkini mencatatkan sebanyak 6,976 kes dan 49 kematian baharu, kita tidak boleh leka untuk sentiasa menjaga SOP di mana sahaja kita berada dengan memakai pelitup muka di tempat awam. Pakai pelitup muka dengan betul dan kemas untuk memastikan kita selamat. Jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter atau lebih. Kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun dan gunakan gel ataupun cecair pembasmi kuman untuk sanitasi tangan anda. Tadi Nisa dah sebut subjek kita hari ini adalah matematik, dan cikgu yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini, cikgu ni seronok sebab saya dah jumpa beliau. Jadi jom kita berkenalan dengan beliau. Kita tonton profil ini. Matematik itu kacang je. Itu moto Cikgu Azman bin Saad yang merupakan guru matematik dari SMK Kuala Selangor. Apa khabar Cikgu? Selamat datang. Alhamdulillah, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Macam mana Cikgu? Okey hari ini alhamdulillah sihat? Sihat alhamdulillah. Sama-sama kita jaga norma baharu ni. Ya, betul. Di mana di sini pun kita tidak akan membuka pelitup muka kita untuk membuktikan kita juga mengamalkan norma yang sangat ketat di sini, SOP sangat ketat di sini. Dan saya persilakan Cikgu untuk kita sanitasi tangan kita terlebih dahulu sebelum kita mulakan sesi pembelajaran dan aktiviti kita pada hari ini. Baiklah, kawan-kawan semua yang di rumah dan juga yang akan bersama-sama dengan kami sebentar lagi, hari ini kita akan belajar mengenai percukaian. Macam saya sebutkan tadi, saya ada kawan-kawan juga. Saya nak ajak geng-geng study group, orang kata saya, ke sini, dan kita ada kawan-kawan daripada 4 sekolah yang berbeza. Jadi jom kita persilakan kawan-kawan kita. Dah masuk ke kelas ke? Assalamualaikum. Hai, selamat pagi. Hai semua. Wah, masing-masing di rumah masing-masing ya. Kita tidak berkumpul, dan janganlah berkumpul di luar sana. Jangan orang kata apa, kalau tak ada hala tuju tu jangan keluar. Kita berkenalan dahulu dengan kawan-kawan kita, boleh ya? Saya nak persilakan Atirah Sofia, sila perkenalkan diri anda. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Atirah Sofia Binti Sani dari Sekolah Menengah Seksyen 7 Shah Alam. Terima kasih Atirah dari SMK Seksyen 7. Dan kita ada Mustaqim. Silakan Mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi. Nama saya Muhammad Musaqim Mukhrim Mimawadi dari SMK Seksyen 7 Shah Alam. Baik, terima kasih. Dan seterusnya kita ada Yasmin Atirah. Atirah seorang lagi, tapi yang ni Yasmin. Silakan Yasmin. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Yasmin Atirah Binti Sabri. Saya daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Seksyen 7. Baik, seterusnya Irina, silakan. Hai, Assalamualaikum. Saya Irina Aisyah binti Wan Saidini daripada Sekolah Menengah Sains Kepala Batas. Baik, terima kasih. Alia, sila perkenalkan diri anda. Hai, nama saya Nur Alia Maisarah binti Rahim daripada SMK Parit Betak. Baik, dan kita ada orang kata apa, cikgu last but not least kan? Yeah. Sarah, silakan Sarah. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Sarah Kadijah Binti Saidin. Saya dari SMK Batu Laut. Baiklah, terima kasih. Itu dia kawan-kawan kita. Ada yang dari SMK Seksyen 7, ada yang dari SMK Parit Betak Pontian Johor, dan ada yang dari SMK Batu Laut. Juga cikgu daripada SMK Kuala Selangor, macam mana sekarang keadaan di sekolah? Membenarkan kita pun dah kembali kepada PDPR kan? Perjalanan macam biasa, hidup mesti diteruskan juga. Hidup mesti cuma kita mengharapkan semua rakan-rakan di luar sana, joinlah PDPR yang cikgu-cikgu buat di sekolah. Kan ini saja jalan kita ada untuk membuat persediaan, khususnya untuk SPM nanti. Betul. Dan kita pun, cikgu pun telah berusaha untuk untuk memastikan anak-anak tidak ketinggalan. Sebelum kita terus kepada subjek kita pada hari ini, kita ada satu video khas cikgu yang kita nak kongsikan. Jom sama-sama kita saksikan. kawan-kawan duk tak apa itu cukai. Cukai ialah semua pendapatan utama negara kita. Penting tahu cukai ni kawan-kawan. Sebelum ni saya tidak pernah mengambil tahu langsung apa itu cukai dan kepentingannya. Namun semenjak belajar di topik matematik tingkatan 5, saya menyedari akan kepentingannya dalam kehidupan kita. Bab pencukai ini memang menarik, tapi agak sukar sedikit untuk kita faham. Tapi kalau kita tak belajar, macam mana kita nak uruskan kewangan kita bila kita dah besar nanti? Bila kita dah belajar bab pencukai ini, barulah kita tahu cukai itu untuk apa. Contohnya macam bekalkan buku teks untuk kita student, so kita tak payahlah beli buku teks lagi. Faham? Sebut pasal cukai, selama ni saya tak pernah ambil tahu pun. Tapi sejak dipelajari di matematik tingkatan 5, baru saya tahu kenapa pentingnya ilmu tentang pencukaian. Kita boleh tahu kenapa cukai itu dikenakan, siapa yang urus dan apa kesan jika kita tidak membayar cukai. Jadi, jom dalami tentang ilmu pencukaian dengan suasana yang seronok lagi bermanfaat. Bye! Ya, itu dia kawan-kawan kita. Ada yang cakap topik ini menarik, cikgu. Tapi susah. Betul ke susah, cikgu? Dan apa yang kita nak belajar pada hari ini, cikgu? Okey, Nisa. Ya. Pertama sekali, tadi kita tengok adik-adik kita tadi sebut topik baru pada mereka, menarik, dapat ilmu. Bukan sekadar daripada mereka. Kita yang tua mereka pun dapat ilmu sebenarnya dengan pelajaran benda ni. Okay? Memang nampak macam sukar sikit sebab banyak term-term yang perlu dihafal. Tapi sebenarnya macam sekat tadi, kalau kita ikut betul-betul apa semua, insya-Allah semuanya kacang saja. Kacang saja. Jadi jangan risau. Saya nak tanyalah kawan-kawan saya yang di studio ni, study group saya ni, adakah anda sudah bersedia? Kalau dah bersedia, bagi Kak Nisa double thumbs up. Ya, semua dah bersedia dan saya harapkan yang menonton kami di rumah pun telah bersedia. Sediakan buku atau pen dan kertas untuk sesi pembelajaran kita pada hari ini, di mana kita akan membincangkan berkenaan dengan topik percukaian di bawah subjek matematik. Tetapi sebelum kita pergi kepada sesi pembelajaran kita, kita akan berhenti seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali ke Teras di Didik TV KPM selepas ini. Didik TV KPM. kembali menonton Teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa. Kita ada Cikgu Azman dari SMK Kuala Selangor dan kawan-kawan saya dari SMK Seksyen 7 Shah Alam, SMK Parit Betak Pontian Johor, SMK Sains Kepala Batas dan SMK Batu Laut Penang. Tadi kita dah tengok video ucapan selamat Hari Guru #Terima Kasih Cikgu. Kiriman kawan-kawan saya dari SM Sains Tengku, Muhammad Faris Petra Kelantan. Terima kasih semua. Dan saya kira yang di rumah kan Cikgu dah bersedia. Yang penting ni ada kalkulator saintifik kan Cikgu kan? Kejap lagi nak kira-kira, bukan kira-kira duit je kan dalam hidup ni Cikgu. Kita nak kira-kira pencukaian. Baiklah Cikgu dah sedia Cikgu? Dah. Okay. Kawan-kawan saya pun dah bersedia. Jom sama-sama kita mulakan. Silakan Cikgu. Okey, alright. Terima kasih Nisa dan apa khabar semua yang kat studio, yang bersama Google Meet dengan saya dan semua anak-anak kat luar sana. Pagi ni Nisa nak mulakan dengan satu sajak pula. Sajak, silakan Cikgu. Guru, oh guru. Jika dulu kau bermula gaji 1000, daftarlah fail cukai dahulu. Dan kini gaji kau 10,000, bayarlah cukai bila tiba waktunya. Jika kau alpa dan buat tak tahu, Akta 53 kan memburu. Denda, cukai, penjara dan juga penalti membuat kau termangu sendiri. Okey, itu dia saja berkaitan dengan topik kita pada hari ini. Saya pula yang seram. Okey, alright. Okay. Saya sambung saya. Silakan. Alright, so hari ini bersama dengan saya Cikgu Azman Saad. Okey, Azman Rezeki nama glamour saya. Okey. Alright. So nak kongsi hari ini adalah satu topik yang sangat menarik iaitu tentang pengiraan cukai pendapatan. Okey, kita nak lihat bagaimana nak kira cukai pendapatan. Okey, sebelum ni kita hanya tahu isi borang online, hantar kan, kena bayar kita bayar, okey. Tapi hari ini kita nak tengok satu-satu apa isi dalam borang tersebut. Okey, alright, jom kita pergi satu-satu. Okey, cukai pendapatan ialah cukai yang dikenakan atas semua individu, okey, yang bergaji. Okey, asalkan dia bekerja saja dalam Malaysia ni, beroperasi syarikat bursa Malaysia, kena cukai. Itu syarat dia. Okey, dan setiap individu yang bergaji tersebut dikenakan mendaftar sebagai pembayar cukai, mentaksir sendiri pendapatan mereka dan bayar cukai setiap tahun. Dan cukai ini pula dikira untuk tahun sebelumnya pada tahun semasa. Bermaksud contoh macam saya, tahun 2021 saya akan isi borang cukai untuk taksiran 2020. Gaji 20,000 Cikgu? Ya, sebab apa begitu? Sebabnya ialah sekarang macam bulan 2021, baru sampai bulan 5. Cukai dikira Januari sehingga Disember. Betul. Jadi cukai tahun sebelumnya dikira pada tahun semasa. Okey, sambung. Okey, pengiraan cukai pendapatan. Sangat mudah, sangat simple sebenarnya. Okey. Di mana cukai pendapatan di Malaysia ini sebenarnya cukai yang sangat berbentuk progresif. Maksudnya ialah semakin tinggi pendapatan kita, maka semakin tinggilah cukai kita kena bayar. Okey? Alright. Kemudian, mulai 2015 juga, semua orang, termasuk Nisa, termasuk orang abang kamera, semua, saya sendiri pun, asalkan gaji lebih RM34,000 selepas tolak K2SP, wajib daftar cukai. Bayar belum tentu lagi. Wajib buka fail cukai dulu. RM34,000 ni gaji tahunan. Gaji tahunan. Selepas tolak K2SP. Baik. Okey, kemudian lagi nak kira cukai. Mula-mula sekali kita nak kira cukai lah, kita mesti tahu berapakah pendapatan bercukai kita. Kita dapat duit banyak, hasil kita banyak. Tetapi, apa yang dikira untuk cukai? Itu kita akan belajar. Kemudian yang kedua, hitung pula berapa cukai kita kena bayar. Berapa cukai kena bayar. Dah dapat begitu, kita akan rujuk jadual semua. Tengok pula, ada pula rebate. Kerajaan kita sangat bermurah hati. Bagi pula rebate, potongan, diskaun. Okay. Dan tahulah berapa kita kena bayar nanti. Okay. Kemudian dah sampai situ nanti, tengok pula sebab kita macam kalangan awam ni, kita ataupun swasta, dia ada potongan wajib setiap bulan. Kita panggil dia potongan cukai berjadual, PCB. Jadi, kita dah potong awal-awal. Jadi, bila hujung tahun nanti, bila kita nak isi, mungkin kita tambah sikit saja. Ataupun kita akan dapat tambah pulangan balik kerana kita bayar lebih cukai tersebut. Oh, lebih pula. Ada begitu. Alright. So, kita akan cek hari ini satu-satu bagaimana kiraan cukai dilakukan. Okay, yang dekat Google Meet semua sedia semua ya. Alright. So pendapatan bercukai. Saya ambil contoh saya sendirilah sebagai seorang guru, kaki tangan kerajaan. Okay, saya nak cari berapakah pendapatan boleh cukai. Keluarnya ialah boleh cukai. Okey. Saya ada gaji setiap bulan. Okey, saya ada gaji setiap bulan. Okey, dan saya juga ada dapat bonus dividen, okay, macam saya ada semat ASB, saya ada bonus, ada dividen, ataupun saya sendiri ada rumah saya sewakan, dapat hasil sewaan, okay. Kemudian saya juga buat buku, tulis buku, kan, ada juga dapat royalty contohnya. Semua itu saya akan kirakan. Okay, bila si borang cukai saya kena kira semua tu. Berapa semasa. Dan di samping itu, sebagai seorang kaki tangan kerajaan juga dan juga kerajaan swasta juga, kita ada macam-macam allowance ni, Nisa. Ya. Kita ada allowance pakaian, allowance kehadiran, allowance perumahan, semua tu. Okey. Semua allowance tidak dikira untuk cukai. Oh, okey. Yang lain kita kira semua, tetapi kita buangkan allowance. Okey, maka dapatlah pendapatan boleh cukai. Itu syarat pertama. Cari dulu pendapatan boleh cukai. Okey. Dah dapat yang itu pula, kita akan tolak pula. Okey, dalam borang online nanti, kita akan tengok, okey, ada bahagian berikutnya, tolak pula dengan dua benda. Oh, okey. Apakah benda itu? Nak tanya kawan-kawan kita ke? Kita tunggu-tunggu dengan pakai baju raya tu. Ya. Okey, ada tak semua jawab? Apakah benda yang akan ditolak untuk pengiraan pendapatan bercukai? Siapa tahu boleh angkat tangan? Silakan. Yasmin, Atirah, silakan. Pengecualian cukai tolak dengan pelepasan cukai. Pengecualian dan pelepasan. Terima kasih. Pandai Yasmin. Okey, cantik baju raya dia kan. Alright, so betul lah tu. Okey. Dia dapat pendapatan boleh cukai, kita tolak pula dengan dua perkara, iaitu yang pertama ialah pengecualian cukai. Yang kedua ialah pelepasan cukai. Okey. Apa pula dia pengecualian ni? Apa pula pelepasan ni? Apa beza dia? Macam sama je, cikgu, tak sama ya? Macam sama dia, tapi berbeza-beza. Tanya lagi kawan-kawan kita. Tanya kawan-kawan kita. Siapa boleh jelaskan dekat Nisa apa beza pengecualian dan pelepasan cukai? Siapa nak cuba? Silakan Irina. Okey, kalau pengecualian cukai macam hadiah, derma, sumbangan. Kalau pelepasan cukai pula macam untuk diri kita sendiri, rawatan perubatan, yuran pengajian, macam tu. Oh, betul ke cikgu? Betul lah tu. Okey. Memang betul nampak cantik, cantik pandai otaknya. Sebab tu masuk sekolah sains Kepala Batas. Okey, alright, tapi yang lain pun bagus juga. Okey, betul lah apa yang cakap tadi ya. Pengecualian ini adalah sebarang bentuk derma, hadiah, sumbangan kepada mana-mana institusi yang diluluskan ataupun diiktiraf oleh kerajaan. Contohnya, sekolah, masjid, zoo negara, pusakaan negara, even kita derma buku pun, kita boleh tolak cukai juga. Okay? Maknanya yang kita lakukan, sumbangan. Kita sumbangkan. Sebentuk wang ringgit, apa semua. Jadi yang penting ialah simpan resit. Resit asal simpan. Buktilah kan. Ya, bukti. Yang kedua ialah pelepasan. Pelepasan ini yang memang diberi oleh kerajaan. Okay? Contoh sebagi ialah potongan individu. Kita isi borang cukai, kita tolak potongan untuk diri kita sendiri sebanyak RM9,000. Okey, kemudian ada tanggungan. Kita ada anak-anak, kita ada isteri, boleh tolak juga pengecualian cukai tersebut. Okey, pelepasan, minta maaf, pelepasan. Okey. Kemudian kita ada simpan K2SP, ataupun kita ada beli insurans, boleh dilepaskan daripada cukai. Okey, rawatan perubatan bukan untuk diri kita saja, keluarga kita, okey, ibu bapa kita pun boleh juga. Dan yuran pengajian, kita sambung belajar pun boleh diberikan pelepasan cukai. Banyak benda yang kita boleh jumpa. Ini antaranya lah. Okey. Jadi bila tolak pengecualian dan tolak pelepasan, baru dapat pendapatan bercukai. Yang tadi kalau allowance dapat pelepasan boleh cukai. Ini bertolak dua ni, pelepasan bercukai. Cikgu nak tanya, kalau zakat termasuk dalam kategori pengecualian atau pelepasan? Zakat ni menjadi isu. Okey, agak-agak Nisa dekat mana? Saya rasa macam pelepasan cukai je, cikgu, betul tak? Takut pula saya. Tengok tu, Atirah tu senyum ya, dia kata Nisa salah tu, dia kata. Salah ke? Tak apa, kita akan bincang kemudian nanti jawapan dekat mana. Baik, kita simpan jawapan tu, cikgu ya. Alright. Baik, terima kasih. Okey, sambung lagi. Jom cikgu. Okey. Cukai pendapatan ditentukan dengan merujuk jadual kadar cukai yang ditetapkan oleh kerajaan. Okey, dan akan berubah ikut semasa demi semasa. Okay? Terutamanya waktu bajet dibentangkan. Okay, mungkin kerajaan akan umumkan polisi baru, maka akan berlaku sedikit perubahan, terutamanya dari segi aspek jumlah cukai yang perlu dibayarkan. Okay? Alright. Dia akan berubah sentiasa lah. Alright. Tapi inilah jadual cukai yang semasa 2020. Okay? Contoh kita tengok kat situ. Ada jadual Banjaran pendapatan bercukai untuk 0 hingga RM5,000. Okey. Kemudian RM5,000, RM5,001 hingga RM20,000. Setiap nilai-nilai tersebut ada jumlah cukai yang dikenakan. Okey, saya ambil contoh satu. Baik. Ha, ini contoh. Okey. Pendapatan bercukai antara RM35,000 satu sehingga RM50,000. Okey. Untuk RM35,000 pertama, okey, automatik dah kena cukai sebanyak RM600. Ini namanya ialah cukai dasar. Cukai dasar. Okey, automatik kena. Kemudian baki nanti akan didaratkan dengan 8%. Okey. Okey, maksud contoh kalau katakan pendapatan bercukai saya ialah RM40,000, RM35,000 yang pertama automatik dah kena RM600. Baik. Dan baki lagi RM5,000 darabkan dengan 8%. Maksimumnya sampai RM1,200. Baik. Ha, itu ini, yang atas ni namanya ialah cukai dasar. Okey. Dan baki berikut saya tadi, okey, darab dengan ikut peratus. Dia ada 8%, 3%. Okey, makin tinggi pendapatan, makin tinggilah jumlah kadar potongan tu. Yeah. Okey, pada cukai dia. Okey, ini pula ada tentang pelepasan yang diumumkan oleh kerajaan bagi tahun 2020. Okey, contohnya sebagai contoh, okey, banyak benda ni ada 18 pelepasan. Ya. Yeah. Saya bagi contoh sikit ya. Boleh cikgu. Ah, okey. Nampak tak siapa ni? Ah, handsome-nya siapa ni cikgu? Ah, yang handsome tu yang dipuji. Puji yang sebelah itu. Yang sebelah tu cantik sungguh. Cantik sungguh. Okey. Jatuh cinta berkali-kali. Yeah. Okey. Bila saya isi borang cukai untuk pelepasan, yang pertama automatik diri saya akan dapat potongan sebanyak RM9,000. Okey, maksudnya jika kerajaan menganggarkan setahun, saya akan membelanja sebanyak RM9,000 untuk diri saya. Okey, kemudian untuk isteri saya yang tercinta ni dapat potongan sebanyak RM4,000. RM4,000. Dengan syarat dia tidak bekerja. Okay. Tidak bergaji. Ah, okey. Dan setiap anak-anak saya comel-comel tu, agak-agak berapa potongan dapat? Kalau isi 4,000, anak-anak agak-agak berapa ribu agak kan? 2,000 ke 1,500 ada cikgu. Ah, kita tanya Alia tengok. Ah, betul ke Alia? Nampak kantollah saya tanya, banyak Alia? Saya tak tahu ni. Okey, cuba berapa Alia tanya. Untuk setiap anak-anak berapa ribu? Kira dalam 2,000 lebih lah. 2,000 lebih. Dia ada lebih-lebih pula. Yeah. Okay. Tak ada Alia dah. Setiap anak-anak RM2,000. Okey. Kira betul lah jawapan saya tadi cikgu. Yang Alia cakap lebih ni sebab mungkin dia fikir kalau anak-anak OKU RM2,500. Kalau anak-anak berumur lebih 18 tahun tapi masih bersekolah, masih bagi dekat U RM8,000. Oh. Dia ada beza-beza dia. Okey. Ini kes anak-anak bawah 18 tahun, inilah dia. Dan banyak lagi pelepasan. Antaranya ialah contoh insurans. Maksimum boleh dapat pelepasan sebanyak RM7,000. Baik. Okey. Perubatan RM6,000. Okey, kemudian gaya hidup. Oh, gaya hidup ni apa dia? Saya nak tanya. Nak tanya siapa pula tadi? Siapa? Mustaqim tak dengar suara lagi ah. Mustaqim. Kumbang satu-satunya. Okey, Mus, apa dia contoh gaya hidup? Gaya hidup ni macam keperluan lebih kepada kemahuan atau kehendak kita. Okay. Contoh-contoh? Contohnya. Barang yang apa yang dibeli? Contohnya seperti beg, buku, macam tu. Okey, terima kasih Mus. Dengar suara macam slang-slang Terengganu sikit. Okey. Betul lah tu. Okey, gaya hidup ni lah sebarang bentuk pembelian yang melibatkan, contohnya ialah pembelian majalah, akhbar. Okey, telefon bimbit, laptop, okey, ICT. Itu antara contoh buat gaya hidup. Okey, dan maksimumnya ialah potongan ialah sebanyak RM2,500 sajalah. Maksudnya kalau kita belanja lebih, setakat yang potong ialah RM2,500 saja. Cuma tahun lepas oleh sebab COVID-19 melanda negara kita, kerajaan bagi tambahan lagi. Tambahan lagi. Tahun lepas RM2,500 saja patutnya, tapi dia bagi tambahan lagi ekstra RM2,500 lagi untuk pembelian khas untuk pembelian smartphone dan juga laptop. Untuk membantu supaya isi-isi rumah ni adalah kelengkapan tersebut untuk memberikan PDPR jalan dengan baik. Betul, dengan pembelian peranti dan elektronik. Dan juga kalau kita menyimpan sijil simpanan pendidikan nasional, maksimum akan dapat pelepasan ialah sebanyak RM8,000. Ini atas nama kita lah, kalau atas nama anak kita tak boleh. Okey. Alright. Maknanya cikgu, jumlah-jumlah yang kita lihat tadi tu adalah pelepasan cukai yang kita boleh tolak daripada berapa yang kita perlu bayar. Ya. Dan dia banyak lagi sebenarnya. Contohnya ialah tentang anak-anak kita hantar pergi ke taska tadi ke dapat potongan dia RM3,000. Dapat lagi. Oh. Dia banyak. Jadi 18 semua. Jadi ini semuanya antaranya. Ini antara yang kita kongsikan, ada banyak pelepasan yang diberikan oleh pihak kerajaan untuk memudahkan kita sebenarnya. Jadi jangan culas untuk kita mentaksir dan membayar cukai kita. kita akan teruskan topik kita, tetapi sebelum itu kita nak berhenti seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Teras Didik TV KPM. KPM, Didik TV KPM. Terima kasih kerana masih setia menonton Teras di Didik TV KPM. Sebentar tadi kami tinggalkan anda dengan perbincangan berkenaan dengan apa yang diperkatakan tentang pelepasan cukai, dan kali ini Cikgu Azman nak teruskan dengan ribet cukai. Jom Cikgu, okay, jom. Silakan. Alright, okey, tersambung lagi tentang ribet cukai, ribet okey, panggil rebat, ribet bahasa Inggeris. Okey, yeah. Ribet cukai. Okey, ribet ni ialah potongan ataupun diskaun cukai yang diberikan untuk mengurangkan lagi cukai kita kena bayar. Jadi kita nampak Sarah Kadijah belum cakap lagi Kadijah tu. Ya, betul Cikgu. Okay. Sarah, okey, sebutkanlah Sarah tahu ke, pernah baca ke, okey, ribet cukai ni apa benda dalam cukai pendapatan ni? Sila kongsikan. Ribet cukai ni satu potongan yang diberikan untuk mengurangkan cukai yang perlu dibayar. Okay. Dia potong lagi dekat situ. Dah lah kena cukai, tapi kat jangan bantu lagi, bagi lagi diskaun ni. Bagus, betul lah kan. Okey, jadi apa ribet? Okey, ada dua ribet yang ada dalam cukai pendapatan. Okey, yang pertama ialah bagi mana-mana individu yang mana pendapatan bercukainya kurang daripada RM35,000 setahun. Bila kita kira tu RM5,000 automatik akan dapat ribet RM400. Oh, okey. Dan lagi satu untuk kita umat Islam dapat lagi ribet macam ni saya tanya tadi tentang zakat fitrah. Okey, tolak di bahagian ribet. Okey, zakat dan fitrah dua benda yang berbeza. Fitrah ni waktu kita hari puasa hari tu. Okay, zakat ni mungkin zakat zakat emas, zakat simpanan, macam-macam zakat kita ada. Jadi bayarlah zakat ni. Okey, sikit je, manfaatnya besar. Alright. Okey, itu adalah ribet. Okey, sekarang kita sambung lagi tentang nak mengira cukai. Okay. Ini yang kita perlu ada guna. Ada beberapa perkara saya nak terangkan, ini penting. Okey. Contoh pengiraan saya nak tunjuk pada hari ini ialah pengiraan bagaimana nak kira pendapatan boleh cukai, yang kedua adalah pendapatan bercukai, dan juga seterusnya kiraan yang seterusnya lah. Okay, sampai kita dapat berapakah yang kita kena bayar. Okey. Yang pertama saya tanya contoh. Puan Zakiah, mata saya tak nampak lah, minta orang baca boleh tak? Boleh. Kita minta kawan kita Atirah Sofia untuk bacakan penyataan di skrin anda. Silakan. Puan Zakiah memperoleh pendapatan tahunan sebanyak RM132,720 termasuk allowance. Diberi bahawa allowance berjumlah RM18,925. Pada masa yang sama, dia memberi derma kepada perpustakaan berjumlah RM2,500. Jumlah pelepasannya pula ialah RM32,500. Itu pendapatan bercukai Puan Zakiah. Okey, terima kasih Atirah. Okey. Selalu kita cakap lancar ya bila dapat depan TV, dia ketar-ketar sikit kan. Biasalah tu. Okey. Okey, tengok Puan Zakiah ya. Dia ada pendapatan tahunan sebanyak RM132,720 termasuk allowance. Okey, dan diberi allowance pula berjumlah RM80,000. Dia tak beritahu lah allowance apa, allowance dia cuma tahu jumlah saja. Okey, dan pada masa sama dia juga memberi derma. Bagus dia bagi derma sebanyak RM2,500 kepada perpustakaan. dan jumlah pelepasan pula ialah 32,500. Hitung pendapatan bercukai Puan Zakiah. Okey, keluarnya soalannya ialah hitung pendapatan bercukai. Jadi untuk dapat step yang pertama ni, bila diberi pentahunan, kena cari dahulu pendapatan boleh cukai. Boleh cukai. Okey, bila boleh cukai, apa yang penting tadi? Nak cari pendapatan boleh cukai, apa yang paling penting tadi? Apa yang paling penting tadi? Tolak apa tadi? Pendapatan boleh cukai. Tolak. Yang ada dua perkara tadi kan cikgu kan? Satu je. Yang first tadi. Tolak semua allowance. Pandai. Okey, masih ingat. Okey, alright. So, mula-mula sekali ialah cari pendapatan boleh cukai dengan cara tolak allowance. Jadi, jumlah pendapatan tahunan dia 132,750 tu tolak dengan RM18,925. Okey, dapatlah sejumlah RM113,795. Inilah jumlah yang boleh dicukai oleh kerajaan. Walaupun pendapatan jabatan tadi banyak 130,000 lebih, tapi hanya 113,000 sahaja yang boleh dicukai oleh kerajaan. Okey, itu step yang pertama. Step yang kedua barulah pergi kepada yang tolak dua perkara tadi. Okey. Alright. So, tolak dua perkara tadi ialah tolak yang derma. Derma itu pengecualian. Dan tolak dengan pelepasan 32,500. Dapatlah bakinya sebanyak 78,795. Itulah dia pendapatan bercukai dia untuk tahun tersebut. Okey, daripada 132,000 hanya sebanyak ini sahaja yang boleh dikenakan cukai oleh kerajaan. Ini kan soalan minta hitung pendapatan bercukai. Boleh? Alright, kita pergi contoh yang kedua pula. Okey, soalan bentuk begini mungkin boleh keluar dalam kertas satu, okey, objektif, okey. Jadi berhati-hati dengan nilai-nilai tersebutlah. Okey. Yang kedua. Okey, kita nak minta orang baca lagi. Siapa boleh bacakan? Siapa nak baca? Mungkin kita nak minta tolong. Okey, Musaqim angkat tangan. Silakan. Zarif mempunyai pendapatan bercukai sebanyak RM57,641 pada tahun 2020. Dia telah membayar zakat berjumlah RM350 pada tahun tersebut. Hitung cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh Zarif bagi tahun tersebut. Okey, terima kasih Musaqim. Okey, alright. First kali tengok cluenya. Soalan tanya, hitung cukai pendapatan yang perlu dibayar. Okey, clue yang kedua ialah sudah diberi pendapatan bercukai. Dia pergi step yang kedua. Dia dah tolak dengan boleh cukai, dah kira habis dah. Okey. Dan dia ada maklumat lagi, dia kata dia bayar zakat. Okey, zakat sebanyak RM350. Okey, bagaimana nak hitung cukai pendapatan? Okey, cara pertama ialah rujuk jadual cukai. Okey, bila dah ada pendapatan bercukai, step yang kedua ialah rujuk jadual cukai. Okey, oleh sebab pendapatan bercukai dia sebanyak 57,000 berada dalam kumpulan 50,000 sehingga 70,000 ringgit. Okey, di mana 50,000 yang pertama automatik dah kena cukai sebanyak 1,800 ringgit. Automatik kena. Okey. Yang bercukai 57,000. Ya. 50,000 yang pertama dah kira dah. Bakinya lagi tu. Nak kira macam mana? Nak kira macam mana? Kita darablah dengan 14%. Okey, cara gitu. Okey, 57,600 ialah yang ini. Okey, tolak dengan yang pertama ini, dapat baki itu darab dengan 14%. Jadi kena tambahan lagi sebanyak RM1,069.74. Okey, campurlah dua-dua ini. Itulah dia jumlah cukai yang dikenakan oleh beliau kepada beliau. Tetapi, macam kata tadi, kerajaan kita pemurah, bagi lagi rebate. That's why di sini tolak lagi RM350 untuk zakat. Okey, dia tak rugi bayar zakat. Pahala dapat, potongan pun dapat juga. Betul. Jadi inilah sahaja jumlah cukai yang dikenakan sebanyak RM2,509.74. Untuk setahun. Untuk setahun. Itu kalau dikira hitung pendapatan. Okey, nampak perkataan hitung pendapatan? Nampak bercukai, terus rujuk jadual ini. Jadual, baik. Okey, tersambung. Okey, yang berikutnya. Kita siapa minta nak baca? Siapa? Ya, Alia mungkin boleh bacakan. Irina mempunyai jumlah pendapatan boleh cukai sebanyak RM54,321 pada tahun 2020. beliau telah mendermakan RM450 kepada sebuah perpustakaan awam yang diluluskan oleh kerajaan. Jadual di bawah menunjukkan pelepasan cukai yang dituntutnya. Okey, terima kasih Alia. Macam pembaca berita dah. Ya, sedap suaranya cikgu. Okey, alright. Sekarang ni soalan keluar kata, penting-penting. Okey. Pendapatan boleh cukai. Jadi dalam kepala mindset ialah bila boleh cukai maksudnya dah tolak dengan allowance. Okey, sekarang soalan kata ini pula dia dah menderma pula 400.5. Dan inilah pelepasan. Okey, nak tanya juga. Saya nak tanya Sarah Kadijah. Silakan. Yang ini kena hafal tak ni? Oh, kena hafal tak ni? Tak perlu. Dia bagi dalam soalan. Pandai. Kena hafal mati kita, Sarah, kan? Yeah. Nak hafal ni banyak ni. Okey. Jadi, yang ini akan diberi dalam soalan. So, jangan bimbanglah. Okey, ini contoh pelepasan yang diberikan oleh kepada Ismarina. Okey. Dirinya RM9,000. Okey. Insurans hayat. Okey. Maksimumnya RM7,000. Tapi dia hanya... belanja tahun tersebut hanyalah RM5,800. Dan seterusnya lah. Okey. Ini jadual dia. Okey. Hitung cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh Ismarina bagi tahun tersebut dan mengambil kira ribet cukai sekiranya layak. Okey. Soalan minta, hitung cukai perlu dibayar. Maksudnya, dia dapat boleh cukai, kena pergi step yang kedua lah. Step itu, berapakah pendapatan bercukainya? Okey. So, ini pendapatan dia yang boleh cukai tadi. Ini derma. Ini pelepasan. Okey? Ini adalah pengecualian. Pengecualian. Ini adalah pelepasan. Untuk dapat pendapatan bercukai, mesti tolak dua benda tu. Betul. Jadi kita tolakkan. Itu cara dia. Okay? Banyak juga tu ya pelepasan. Pendapatan boleh cukai, tolak dengan semua pelepasan. Okey. Di sini kita ambil nilai yang ni. Nilai bagan ni. Kenapa tak ambil bagan ni? Lagi tinggi. Ya. Kerana inilah had maksima. Cukai ni ditolak dengan setakat mana yang kita dah belanjakan sahaja. Pilih mana yang rendah untuk isi dalam ni. Dan tolak dengan pengecualian. Okey, pengecualian. Dapatlah. Inilah dia pendapatan bercukai dia. Itu step pertama. Okey, dah dapat pendapatan bercukai, kita rujuklah jadual pink tersebut. Ingat lagi tak dalam buku teks tu muka surat 115. Muka surat 115. 115 buku teks. Okey, rujuk jadual. Okey. 3, 3, 7, 3, 3, 3, 1 dalam kumpulan yang ini. Di mana? Ada tak siapa-siapa nak terangkan macam mana kiraan dia? Siapa boleh terangkan? Kiraan masing-masing. Macam mana dapatkan? Irdina mungkin boleh kongsikan. Kod malu-malu ke? Jangan malu-malulah. Cuba tanya. Macam nak kira cukai berdasarkan jadual ni? Kalau betul je... saya cuba kan. Tak apa. Boleh. Okey. Kita kan dah tolak tu. Kan kita dah dapat pendapatan bercukai dia. Dan kita ambil nilai tu, kita rujuk jadual pink tu. Ya betul, masih betul lagi. Alright, betul. Okey. Lepas tu dah dapat pendapatan bercukai tu, tolak dapat. Dapat. Jumlah cukai kena bayar. Okey, alright. Okey, terima kasih. Okey, pandai budak kelas sains ni. Okey. So sama tadi ya. Untuk 20,000 yang pertama, automatik dah kena RM150. Okey. Bakinya lagi. Jadi 33,371 ni tolak 20,000, bakinya adalah 13,371 darab dengan 3%. Okey, itu step dia. Okey, yang ini namanya tadi ialah cukai dasar. Cukai dasar. Automatik kena. Okey. So, bakinya ni tambahan lagi sebanyak RM401.13. Jadi, jumlah cukai campurkan dua-dua sekali. Dapatlah kat situ 5,5,1,1,3. Ini jumlah cukai. Seterusnya, apa lagi kita kena buat? Ada tak idea? Apa yang kena buat? Kena... tak, dah tolak dah. Betul. Tengok ribet pula. Ada ribet tak? Dia ada tak cerita. Dia tak cerita pun dia akan bayar zakat, bayar fitrah. So ada ribet lagi tak? Geleng kepala. Okey. Dah terlupa sini. Tengok sini. Pendapatannya 33,000. Kurang dari 35,000. Bila kurang 35,000, automatik akan dapat ribet sebanyak 400. Ha. Jangan lupa tu, takut tertinggal. Bawah RM35,000. Okay? Bawah RM35,000 automatik tolak rebate RM400. Jadi dia hanya perlu bayar sebanyak RM151.13 sahaja. Ya, bila saya dah tengok kira-kira ni kan cikgu kan sebenarnya kita kena tanamkan dalam minda kita, kita tak perlu takut dengan cukai. Ya. Sebabnya dah banyak pelepasan diberikan, pengecualian, rebate dan sebagainya untuk memudahkan kita. Jadi apa yang kita belajar pada hari ini mungkin berguna sangat-sangat. Bukan setakat macam cikgu cakap tadi, bukan untuk murid-murid je, untuk orang tua macam saya ni pun berguna juga. Kita akan berhenti seketika dan kita akan sambung pelajaran kita selepas ini. Jangan ke mana-mana, kembali ke Teras di Didik TV KPM selepas ini. KPM, Didik TV KPM. Kembali menonton Teras di Didik TV KPM. Tadi kita dah berbicara macam mana nak kira pendapatan kita, macam mana nak kira cukai kita kan cikgu kan? Ya. Jadi jom cikgu kita teruskan pelajaran kita. Silakan. Okey, kita sambung lagi part yang terakhir ni. Ya. Okey, di mana macam kita sebagai pekerja, okey, mak ayah awaklah semua kat rumah tu, bila bekerja ni automatik dalam payslip tu ada bahagian potongan cukai berjadual. Okey. Jadi maksudnya sinilah automatik dipotong setiap bulan. Okey, apa tujuan dia? Tujuannya ialah supaya bila kita kira cukai nanti di hujung nanti bila kena cukai nampak kalau ada tambahan cukai tak adalah banyak kita nampak sebab kita dah potong awal-awal lagi. Okey. Jadi jadual ini dia merujuk kepada jadual potongan cukai di mana setiap kerani sekolah ada jadual tersebut. Okey. Ada cukup syarat dia automatik kena cukai. Automatik dipotong cukai. Okay, kalau dulu nak potong cukai, kita kena mohon. Tapi sekarang bermula 2015, cukup syarat saja automatik dipotong cukai terus dalam payslip kita. Okey? Alright, kita sambung. Okey, ini saya cakap tadi. Individu bujang macam Nisa. Ya. Gajinya RM2,800 saja sebulan. Lepas tolak KWSP, automatik kena potong cukai. Bagi individu yang dah berkahwin macam saya ni, isteri tak bekerja, gaji potongan selepas KWSP lah RM3,800 automatik ada potongan cukai. Tak boleh nak elak lagi dah. Okey, tapi bagus juga kelebihannya. Okey, di mana boleh kurang bayar di hujung nanti. Okey. Kita tengok contoh pengiraan cukai yang ada PCB. Okey. PCB ni yang fikir pantai cahaya bulan pula. Potongan cukai berjadual. Okey. Di mana dia ada dua keadaan. Yang pertama ialah jika cukai perlu dibayar lebih daripada PCB, maka kita kena tambah bayar sedikit lagi cukai kepada lembaga hasil dalam negeri. Okey, tetapi kalau PCB-nya lebih daripada cukai, kita akan dapat balik refund, lebihan dia. Di mana lembaga hasil akan pulangkan balik kepada kita direct dalam akaun yang kita daftarkan. Jadi tak perlu risau apa-apalah. Okey? Jadi jangan takut, jangan risau apa-apa. Bayar lebih dapat refund balik. Tak cukup kena tambah. Okey. Contoh. Okey. Ada yang nak baca? Banyak sikit ni. Kita minta Sarah. Irina nak bacakan. Silakan Irina. Okey, sila. Pendapatan boleh cukai Atirah ialah RM85,000 pada tahun 2020. Dia menuntut pelepasan individu sebanyak RM9,000, insurans hayat dan KWSP sebanyak RM7,000. Insurans perubatan sebanyak RM1,750 dan perbelanjaan rawatan perubatan ibu sebanyak RM1,050. Dia juga telah mendermakan 1,500 kepada Pusat Kebajikan yang diluluskan dan membayar zakat dan fitrah RM250. Setiap bulan, gajinya dipotong sebanyak RM270 untuk potongan cukai bulanan PCB. Okey, terima kasih. Penat baca soalan panjang-panjang kan? Soalan kan macam inilah bentuk dia. Panjang soalan kena baca. Okey. Jadi mindset budak bila nampak soalan panjang susah tinggal. Jadi jangan buat gitu. Okey. So Atirah ni pendapatan boleh cukai dia adalah RM85,000. Okey. Dia minta ada pelepasan. Warna merah tu adalah pelepasan. Okey, yang dia warna biru gelap sikit adalah pengecualian. Okey, bayar derma, bagi derma bagus dia, dan bayar zakat pun tinggi dah, RM200.5. Okey. Maksudnya RM7 ni cukai zakat fitrah. Baki tu zakat emas, penuh emas kot. Mungkin anak mami ke Atirah ni kan. Okey. So ada juga potongan cukai berjadual RM270 sebulan. Okey. Kiraan dia. Clue tadi ialah hitung cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh beliau pada tahun tersebut. Okey. Yang kedua, adakah Atirah perlu buat bayaran cukai tambahan lagi? Bakinya ada baki cukai yang bayar tak? Okey, jelaskan jawapan anda. Okey, kita tengok yang pertama dulu. Kelunya ialah pendapatan boleh cukai. Bila boleh ni, kena tolak dengan dua benda dulu. Iaitu pelepasan dan juga pengecualian. Pelepasan dan pengecualian. Dua benda tu. Itu yang pertama dulu. Carilah pendapatan bercukai dulu. Jadi, tolak dulu yang dua perkara tu dulu. Okey? Begitu. Okey, RM85,000 ni boleh cukai, okey, tolak pelepasan dan pengecualian. Ada calon terlupa, dia terus tolak dengan zakat fitrah. Okey, dah rugi dah lah. Dah rugi dah nanti. Okey, so berhati-hati. Di sini hanya tolak pelepasan dan pengecualian saja. So daripada jumlah RM85,000 ni hanya RM64,750 saja yang boleh dikira cukai. Itu step pertama. Dan step yang kedua tadi lah, rujuk jadual warna pink tadi. Okey. Oleh sebab pendapatannya RM64,000 dalam kumpulan yang ni lah. Sama step dia, jangan risau. Okey, RM50,000 yang pertama automatik dah kena RM1,800. Okey. Bakinya lagi. Okey, bakinya lagi iaitu RM64,750 tolak dengan RM50,000 ni, darab dengan 14%. Okey. Semangat Nisa mengira kan? Kita bagi tak apa. Kita bagi. Saya dapat. Dapat berapa tu? Kejap. 2,065. Okey, betul. Senang saja kiraan dia. Okey. Dah dapat lagi. Senang dapat markah. Okey. Lepas tu campurkan dua-dua sekali, dapatlah kat situ RM3,865. Inilah jumlah cukai kena bayar dia dulu mula-mula. Tapi harus diingat, dia ada tadi zakat dan fitrah. Okey? Okey, ada rebate di situ. Okey, rebatenya ialah zakat fitrah. Kenapa tak tolak RM400? Sebab pendapatannya lebih daripada RM35,000. Jadi tak dapat rebate RM400 tu. Okey. Jadi hanya tolak rebate zakat fitrah saja. Jadi inilah dia jumlah cukai yang dia perlu bayar tahun tersebut. Tetapi oleh sebab dia ada tadi PCB. Dia bayar pada awal lagi. Okey. So kiraannya begini. Kita cek tengok. Yang kena bayar banyak ni. Ya. PCB dia pula setiap bulan dia potong RM270, di setahun RM3,240. Okey. Kemudian oleh sebab cukainya lebih besar daripada PCB, maka apa kena buat? Kena tolaklah cikgu kan? Jangan tolak saya. Bukan tolak cikgu. Bila cukai kena bayar lebih dari PCB, kenalah buat bayaran tambahan. Sebanyak 375. Okey. Betul kan saya kira? Tu. Okey. 375. Okey. Jadi ini sahaja kena bayar. Jadi bila kita isi borang cukai tu nampak benda ni, taklah banyak aku kena bayar cukai, sikit jelah, taklah rasa terjejas sangat kehidupan kita tu. Okey. Itulah kepentingan membayar potongan cukai berjadual lebih awal gitu. Ini kelebihan dia. Baiklah. Dan saya nak ingatkan kepada kawan-kawan semua, bahagian rebate tu kadang-kadang ada pelajar tertolak awal-awal. Sebenarnya dia dah kira cukai itu dulu, baru tolak cukai, tolak rebate tu berapa cikgu kan? Rebate bahagian tak akhir. Ada dua, takut lupa. Kurang RM35,000, tolak RM400 dan juga zakat fitrah. Kalau lebih, hanya bayar yang itu sahaja. Baiklah. Okay. Cikgu, sebenarnya kan kita ni dah tiba ke penghujung rancangan. Nah, dalam pada kita berbincang-bincang mengira sama-sama, diharapkan yang di rumah turut mengikuti, kita telah pun tiba di hujung rancangan di mana waktu ni sangat-sangat cemburu dengan kita. Betul. Mungkin saya akan berikan sedikit waktu untuk Cikgu Azman untuk berkongsi rumusan daripada apa yang kita telah pelajari setakat ini. Okey, terima kasih. Okey, secara rumusannya pada awal tadi. Ya. Mula-mula sekali lah kita ada pemetaan tahunan. Jadi kena cari pemetaan boleh cukai dengan cara tolak elaun. Tolak elaun. Kemudian dapat pendapatan bercukai. Tolak dua benda, pengecualian dan juga pelepasan, dapat pendapatan bercukai. Ni. Okey. Dia dapat di sini rujuk jadual warna pink, dapatlah jumlah cukai kena bayar. Berapa peratus semua? Tolak pula rebit. Ya. Baru tahu berapakah kita kena bayar sebenarnya. Lepas tu lagi bantu lagi. PCB. Bila PCB kalau kurang kita top up sikit. Kita top up sikit. Kalau lebih dapat refund dia. Okey. Jadi jangan bimbang, refund tu automatik akan masuk pada kita. Okey. Alright. So takut kalau kita yang terkurang bahaya, saya nak ingatkan selalu. Okey. Yeah. Yang terkurang ni ramai orang ada kes dia terlupa bayar. Bila terlupa bayar ni hukumannya tinggi. Okey. Sengaja mengelak cukai hukuman tinggi iaitu dendanya 3,000 ke 30,000 ringgit dan juga penalti tak 300% bila terkurang bayar tu. Contohlah katakan dia terkurang bayar 100 ringgit saja. Tapi kerana dia terlupa bayar automatik kena bayar sebanyak 300 ringgit. Kalau didapati bersalahlah. Jadi kalau boleh dan isi borang cukai tu terus bayar online sajalah. Sekarang semua ni di hujung jari saja. So inilah saya nak cerita pada Nisa hari ini kepada anak-anak kita kat sini semua tentang cukai pendapatan. Cukai pendapatan individu. Individu. Itu dari saya. Terima kasih. Jadi, baiklah, terima kasih Cikgu Azman di atas penjelasan dan juga sesi kita pada hari ini. Banyak yang saya belajar dan saya harap apa yang kita pelajari hari ini bermanfaat untuk kita gunakan dalam kehidupan seharian. Dan Nisa nak ucapkan terima kasih juga kepada kawan-kawan saya dari 4 buah sekolah hari ini. 4 buah sekolah ya, Cikgu bawa. Ramai ni dari SMK Seksyen 7 Shah Alam, SMK Parit Betak Pontian Johor, SMK Sains Kepala Batas dan SMK Batu Laut. Terima kasih kepada anda semua dan kepada semua yang menonton. Jangan lupa selepas ini kita ada lagi satu episod Teras di mana kita akan membincangkan topik yang sangat-sangat menarik dan perlu diberi perhatian khusus. Apa agaknya, jangan ke mana-mana, kita akan jumpa lagi episod seterusnya. Assalamualaikum. Bye. Melati kuntung tumbuh melata, sayang merbah di pohon cemara. Assalamualaikum mulanya kata, saya sembah pembuka bicara. Didik TV KPM.